adab sebelum ilmu uh, belajarlah adab sebelum ilmu merujuk kepada pentingnya adab dan akhlak sebelum uh, ilmu ya karena uh, ilmu itu tanpa diiringi dengan adab akan cacat orang berilmu itu kalau tidak beradab uh, tetapi bila orang beradab walaupun tidak berilmu maka nampak uh, baik Walaupun tidak dinilai alim, tetapi dilihat orang itu baik atau tidak cacat pada perilakunya, karena adab dan akhlaknya baik. Tapi kalau orang berilmu, walaupun banyak ilmunya, kalau adabnya tidak ada, maka akan terlihat ini orang alim, tapi suka cacimaki orang, suka apa, menghina orang dengan ilmunya, merendahkan orang lain karena tidak berilmu sepertinya. Maka ada uh, makhat yang apa namanya sesuatu yang mengurangkan akan kedudukannya kerana uh, kurangnya uh, adab. Uh, oleh sebab itu kita kalau melihat di dalam beberapa kata-kata uh, ulama mengenai tentang uh, adab uh, seperti alimam. Uh, Ibnul Qayyim rahimahullah katanya, Adabul mar'i unwanu sa'adatihi wa falahihi. Yang ini, seseorang itu kepribadiannya, kejayaannya dan juga kebahagiaannya akan dinilai pada adabnya. Bila orang ini beradab, maka orang ini bernilai, orang ini bahagia, orang ini berjaya. Dan kalau orang ini kurang adabnya, Unwanu syakawatihi wanu syakawatihi. Orang kalau tak punya adab, maka orang itu apa nama mempunyai tanda kebinasaan, kehancuran kerana tidak mempunyai adab. Famastu jiliba khairat dunia wal akhirah bimithil adab dan tidaklah didapat kebaikan di dunia dan juga di akhirat seperti mana boleh didapat melalui adab wala stujliba hirmanuhuma bimithli qillatil adab dan tidaklah seseorang itu diharamkan daripada kebaikan dunia dan juga daripada kebaikan akhirat melainkan kerana kurang adab. Demikian kata-kata Ibnu Al-Qayyim dalam kitabnya mengenai tentang adab dan pentingnya adab kata-kata masyhur daripada ulama silam dahulu mengatakan ij'al Uh, adabaka daqiqan wa ilmaka milhan. Uh, jadi kalah adab itu umpama tepung dan uh, apa ilmu umpama garam. Ya ini kalau pada masakan garam itu akan sedap. kalau uh, makanan itu akan sedap kalau diberi garam. Bukan nak menunjukkan kita belajar ilmu sikit. Tidak. Indahnya ilmu itu uh, akan dilihat dengan adab dan juga akhlak. Uh, tapi kalau tepung kita bikin kek. Maka yang banyak itu tepungnya bukan garamnya tepungnya banyak oleh hada pentingnya untuk belajar adab menjadi misi utama atau menjadi dasar utama dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa innama buistu li makarimal akhlaq sesungguhnya saya diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak ketika baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membahagikan kategori iman. Katanya iman ini mempunyai 70 cabang. Yang tertinggi sekali adalah la ilaha illallah. Yang terendah sekali adalah mengetepikan sesuatu daripada jalan yang boleh mengganggu orang. Ima total adha anil tarik. Yani, kalau ada sesuatu di jalan raya atau di jalan lorong tempat laluan Uh, berjalan kaki, sesuatu boleh mengganggu orang yang lalu di tepikan, itu pun juga bahagian daripada iman. Bahagian dari ini diletakkan uh, dalam hadis itu oleh Nabi Muhammad SAW tentang pentingnya adab walaupun kepada benda-benda kecil uh, seperti itu. Melalui di hadis dikatakan ada orang berjalan di syurga dengan begitu gagahnya disebabkan oleh kerana ketika di dunia memindahkan ranting pokok yang apa namanya yang jatuh. Karena apa? Karena apa? Karena apa? Tunduk ke bawah yang boleh mengenai orang yang lalu lalang di situ, maka ranting tadi di apa? Di supaya tak mengganggu orang. Perbuatan ini ada menjadi sebab uh, orang yang berbuat uh, masuk syurga uh, disebabkan oleh kerana uh, hanya berbuat memindahkan sesuatu yang boleh mengganggu orang lain dan ini juga terkait dengan masalah al-adab dan juga al-akhlak yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa maka dengan demikian adab ini al ilm. Adab itu sebelum ilmu. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda adabni rabbi fa ahsana ta'dibi Allah mengajarkan adab kepada saya dan sebaik-baik adab yang diajarkan. Uh, uh, Manahal walidun waladahu afdal min adabin hasan. Tidaklah satu pemberian yang diberikan oleh orang tua kepada anak yang lebih baik daripada pemberian adab yang baik. Uh, adab itu satu gift daripada orang tua kepada anak dan itu sebaik-baik pemberian hadiah daripada orang tua kepada anaknya berupa adab yang baik. Adibu awladakum salat hakisal. Ajarkan kepada anak kamu adab tiga perkara. Uh, yang diajarkan oleh perintah untuk mengajarkan adab cinta Nabi kamu, cinta ahli keluarganya dan juga cinta Al-Quranul Karim. Wahakadha baginda Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam mengambil berat tentang adab. Baginda duduk dengan satu budak kecil Makan bersama dengan Nabi dan cara makannya itu tidak sempurna, tidak beradab. Maka baginda Rasulullah tegur kepada budak kecil itu. Katanya, Ya gulam, semillah wakul biaminik, wakul mimma yalik. Naluhai budak kecil. Makanlah dengan mengucap bismillah. Makan dengan tangan kanan dan juga makanlah makanan yang berhampiran dengan kamu. Uh, dalam hal ini Nabi tekankan pendidikan adab itu sendiri daripada kecil lagi anak-anak sudah diajar makan dengan tangan apa uh, minum dengan tangan apa baca bismillah atau tidak masuk rumah kaki kanan atau kaki kiri masuk tandas kaki kanan atau kaki kiri uh, keberadaan anak dalam rumah uh, bila dididik dengan adab akan menjadi inspirasi bagi anak tersebut untuk mendidik anak keturunannya nanti juga dengan cara dididik oleh orang tuanya oleh sebab itu pentingnya mengajarkan adab kepada anak-anak juga di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman juga wa 'allamaka ma lam takunt ta'lam ta Allah mengajarkan kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad apa-apa yang engkau tak tahu, Allah maka mengajarkan, memberitahukan ilmu kepada engkau. Jadi dua istilah yang ada di dalam uh, syariat kita, dalam agama kita. Yang pertama tadi Nabi sebut adabani Rabbi, Tuhanku mengajarkan adab padaku. Di sini adab, akhlak dalam Al-Quran Allah Swt berfirman, Wa alama ka malam takun ta Allah mengajarkan ilmu kepada engkau. Ya, ini ilmu juga. Ilmu dengan adab mesti seiring tak boleh terpisah satu daripada yang lain. demikian pentingnya untuk kita mengambil berat tentang ilmu dan juga adab. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu zahabat akhlaquhum Zahabu, sesungguhnya kekuatan umat itu bergantung kepada akhlak dan sekira hilang akhlak mereka niscaya hancurlah kekuatan mereka. Oleh itu kita melihat bagaimana kaum muslimin ketika berjaya menaklukkan beberapa tempat dahulu tidak menunjukkan kehebatan dan kekuasaan serta kekuatan diri melainkan lebih kepada adab. Walaupun menang, walaupun berjaya oleh hmm, hada dalam peperangan badar baginda Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam berpesan kepada kaum muslimin uh, yang berjaya menawan beberapa kaum musyrikin yang kalah dalam peperangan itu nabi berpesan berbuat baiklah kamu kepada tawanan-tawanan kamu ya subhanallah tawanan perang uh, uh, yang kalau sekarang tawanan perang dimasukkan penjara entah apa dilakukan di penjara Uh, uh, di zaman dahulu baginda bersabda berbuat baiklah kamu kepada tawanan-tawanan kamu ditawan di rumah masing-masing tetapi perintahnya nabi adalah untuk berbuat baik sehingga salah seorang daripada sahabat nabi sallallahu uh, wasallam menawan saudara Mus'ab uh, ibn Umair sehingga katanya kalau sahabat nabi itu ingin memberi makan kepada tawanannya karena mereka tawanan untuk mendapatkan tebusan eh uh, bila membawa makanan untuk diberikan kepada tawanan, roti, dan roti itu kalau dibelah menjadi dua, mana yang lebih besar daripada belahan itu diberikan kepada tawanannya. Ha, nah, karena mengingati pesanan Nabi untuk berbuat baik kepada uh, tawanan. Sehingga orang yang ditawan itu malu karena dilayan begitu oleh yang menawan. Hakda adab dan akhlak yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW hatta kepada mereka orang-orang yang memusuhi kepada baginda Rasulullah SAW dan kaum muslimin. Maka